Jamaah dan Allah wa iyyakum ajma'in. Berikutnya tentang amanah. Orang-orang yang amanah, orang-orang yang tidak cinta dunia. Wa qala Muzahim maula Umar bin Abdul Aziz. Muzahim, seorang budak yang dimerdekakan oleh Khalifah Umar bin Abdul Aziz, beliau berkata, An Fatimah bintu Abdul Malik imra'atu Umar bin Abdul Aziz. Beliau dapat informasi dari Fatimah bin Abdul Malik. Fatimah ini istrinya Khalifah Umar bin Abdul Aziz, seorang khalifah setelah Khalifah 4 yang dalam sejarah dicatat sebagai khalifah yang adil, benar-benar memegang amanah. Beliau menjadi khalifah dari 717 Masehi sampai 720, kurang lebih cuma 3 tahun. Tapi pada masa itu pemerintahan benar-benar indah. Subsidi buat fakir miskin, rakyat makmur, jalan-jalan dibangun, tempat tinggal buat fakir miskin dibuatkan. Pada masa beliau ditertibkan gaji untuk para pegawai, beliau perhatikan betul. Umar bin Abdul Aziz, beliau pula mulai dihapuskannya pajak jiwa jizyah. Di wilayah kekuasaan beliau, muslim non muslim selama mereka tunduk pada undang-undang sama, nggak ada pajak jizyah, pajak jiwa dicabut. Semula orang-orang non Arab yang tinggal di sana dikenakan pajak, sama beliau dihapus. Umar bin Abdul Aziz, beliau cicitnya Umar bin Khattab dari pihak ibu. Ibu beliau panggilannya Ummu Asim, Lailah bin Asim bin Umar bin Khattab. Beliau wafat pun di usia yang sangat muda, 38 tahun. Tapi pada masa itu, di masa pemerintahan beliau, petugas zakat mau membagikan zakat bingung. Karena nggak ada orang yang berhak terima zakat. Semuanya sudah cukup sejahtera. Di masa beliau. Ini berkaitan dengan beliau. Mimpi beliau. Dari Muzahim, mantan budak yang dimerdekakan oleh beliau. Beliau dapat dari Fatimah, istri Umar bin Abdul Aziz. Kata Fatimah, intabaha Umar bin Abdul Aziz lailatan. Di suatu malam, Umar bin Abdul Aziz ketika tidur tiba-tiba terbangun. Terbangun, ada istrinya di situ. Umar berkata, laqad ra'aitu ru'yan mu'jibatan. Sungguh barusan aku mimpi yang sangat menakjubkan. Qalat, sang istri pun berkata, ja'altu fida'aka fa akhbirni biha. Mohon beritahukan padaku apa mimpimu itu. Faqala Umar menjawab, ma kuntu la akhbiruki biha hatta asbah. Aku enggak akan ceritakan padamu sampai besok pagi. Malam itu beliau melanjutkan muraqabahnya, melanjutkan ibadahnya. Falamma tala al-fajru, ketika matahari fajar sudah terbit, kharaja.
Umar keluar dari kamar, wasalla untuk melaksanakan sholat subuh. Summal ada ila majlisi, selesai subuh kembali ke majlis beliau, ke tempat duduk beliau. Qalat, kata sang istri Fatimah, fagtanimtu halwatahu, aku anggap bahwa beliau Umar bin Abdul Aziz sudah cukup dengan khalwatnya, dengan ibadah-ibadahnya. Fakultu, maka aku tagih, akhbirni birru'yal lati ra'aita, tolong sekarang ceritakan padaku mimpi yang semalam engkau alami. Umar bin Abdul Aziz, khalifah yang sekaligus beliau dikenal sebagai ulama. Beliau ulama, diakui keulamaannya. Karena adilnya beliau dalam sejarah, beliau disandingkan dengan 4 khalifah yang pertama. Beliau dijuluki Khalifah Ar-Rasyidin Al-Khamis, Khalifah Ar-Rasyidin yang kelima. Setelah Ali, sebelum beliau banyak kekhalifahan, tapi nggak ada yang harum kepemimpinannya. Setelah beliau, apalagi? Jadi khalifah dalam kekhalifahan Islam yang diakui adil terakhir ya beliau ini, Umar bin Abdul Aziz. Setelah ditagih oleh sang istri, qala, Umar bin Abdul Aziz pun menceritakan mimpinya. Ra'aitu ka'anni rafa'tu ila ardin hadra'ah wasi'atan. Ini beliaunya masih hidup ini ketika cerita. Aku mimpi tadi seolah-olah aku masuk ke satu bumi yang serba hijau, luas banget. Ini gambaran bumi surga, hijau indah. Ka'anna habisatun ahdaru, seolah itu hamparan yang serba hijau. Wa idza fiha qasrun abyadu, dan ternyata di dalamnya ada bangunan yang sangat putih berkilau, ka'annahu fiddah, seolah-olah itu terbuat dari perak. Wa idza kharijun qad kharaja min dalikal qasri, tiba-tiba dalam mimpi itu aku lihat ada seseorang yang keluar dari bangunan itu, fahatafa bi'a'la sauti, lalu orang itu memanggil dengan suara keras. Yaqulu, dia berkata, aina Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib, aina Rasulullah. Mana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib? Mana Rasulullah? Id akbala Rasulullah hatta dakhala dalikal qasdi. Tiba-tiba muncul Rasulullah lalu masuk ke bangunan itu. Summa in akhara kharaja min dalikal qasdi. Kemudian si orang yang manggil tadi keluar lagi dari bangunan itu, fanada, dia kembali teriak, "Aina Abu Bakr As-Siddiq?" Mana Abu Bakar? "Aina Ibnu Abi Quhafah?" Mana Abu Quhafah? Julukan Abu Bakar. Id akbala Abu Bakrin, keluar Abu Bakar, hatta dakhala dalikal qasri, dia pun masuk ke bangunan itu, tempat tadi Rasulullah masuk. Summa kharaja akhara fanada, lalu yang ketiga si orang tadi kembali teriak, aina Umar bin Khattab? Mana Umar bin Khattab? Fa'aqbala, Umar pun keluar, hatta dakhala dalikal qasra, masuk ke bangunan yang sama. Summa kharaja akhira fanada, lalu orang tadi kembali teriak, aina Utsman bin Affan? Mana Utsman bin Affan? Fa'aqbala hatta dakhala dalikal qasra, Utsman bin Affan datang lalu masuk ke bangunan itu, nyusul Rasul dan Abu Bakar serta Umar. Summa kharaja akhira, lalu keluar lagi si orang tadi teriak memanggil, aina Ali bin Abi Thalibin? Mana Ali bin Abi Thalib? Ali pun datang lalu masuk. Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Summa in akhar kharaja, orang tadi kembali keluar, manggil lagi, aina Umar bin Abdul Aziz? Mana Umar bin Abdul Aziz?
Ini yang menjadikan beliau itu dalam mimpinya merasa bagaimana gitu. Setelah 4 khalifah, yang lain berikutnya yang dipanggil beliau, bukan khalifah-khalifah sebelum beliau, setelah Ali, bukan. Dalam mimpi ini, qala Umaru, ketika dipanggil itu, kata Umar, fakumtu, aku pun bangun, aku datang ke panggilan itu, hatta dakhaltu dzalikal qasra, aku pun memasuki bangunan itu. Fadafa'tu ila Rasulillah wal qaumi haulahu, aku datangi Rasul dan orang-orang yang ada di sekeliling beliau. Fakultu baini wa baina nafsi, dalam hati aku berkata, aina ajlisu, mau duduk di mana ini? Fajalastu ila jambi abi, maka aku duduk di samping ayahku. Yang dimaksud ayah Umar bin Khattab, kakek buyutnya. Setelah duduk di samping Umar bin Khattab, fanadortu, aku lihat kanan kiri, faida Abu Bakrin an yasminin Nabi, faida Umaru an yasari, tiba-tiba aku lihat Abu Bakar di samping kanan Nabi, Umar di samping kiri Nabi. Fata'ammaltu, aku pun berangan-angan, membayang-bayangkan. Faida tiba-tiba baina Rasulillah wa baina Abi Bakrin rajulun, aku lihat di antara Rasul dan Abu Bakar ada orang lain. Fakultu, aku tanya ke ayahku, kakek buyutku Umar bin Khattab, man hadzal rajul alladhi baina Rasulillah wa baina Abi Bakar? Siapa ini yang ada di antara Rasul dan Abu Bakar? Faqala, Umar bin Khattab menjawab, hada Isa bin Maryam, ini Isa bin Maryam. Fasami'tu hatifan yahtifu wa baini wa bainahu satruh nurin. Lalu aku dengar suara, antara suara dan antara diriku terhalang oleh penutup nur cahaya. Suara itu bersuara, ya Umar bin Abdul Aziz, wahai Umar bin Abdul Aziz, tamassak bima anta alaih, pegang teguhlah kebiasaan yang selama ini sudah kamu jalankan. Wa ambit alama anta alaih, tetaplah kamu menjalani hidup seperti selama ini sudah kamu jalankan. Beliau sangat amanah, sangat jujur. Beliau punya jabatan khalifah bukan untuk mencari kekayaan, justru istri beliau yang anak khalifah sebelumnya yang kaya, semua perhiasannya diminta dimasukkan ke Baitul Mal. Kalau ada pejabat saat ini seperti itu, saya mau dia jadi presiden seumur hidup. Saya yakin bapak-bapak juga mau. Kalau ada yang seperti itu, nggak usah 3 periode diributin, seumur hidup kalau seperti itu. Bahkan saking adilnya beliau, hati-hatinya beliau, ketika beliau sedang di kantor melaksanakan tugas, malam tetap bertugas, anaknya masuk, ditanya urusan apa, negara atau keluarga, lampu dimatiin. Ini lampu dibiayai oleh negara, dolim kalau aku pakai untuk urusan keluarga. Ini beliau ini dalam mimpinya, Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, pihak berikutnya yang dipanggil beliau. Dan pesan terakhir, suara yang belum nggak tahu dari siapa, wahai Umar bin Abdul Aziz, tetap pegang teguhlah kebiasaanmu selama ini, hiduplah kamu dalam kebiasaanmu selama ini. Yang dimaksud, beliau sangat zuhud. Malam kalau tahajud, beliau sering menangis. Nangis kalau beliau belum adil terhadap rakyatnya. Karena itu ketika selanjutnya beliau dibunuh, cuma 3 tahun masa kekhalifahan, yakin beliau sangat senang. Sangat senang menjadi khalifah nggak lama-lama. Bukan malah minta diperpanjang atau apa, bukan. Bahkan yang membunuh pun ketika ditangkap oleh beliau dibebaskan, nggak dituntut apapun.
Kata beliau, summa ka'annahu adinali fil khuruji. Selanjutnya seolah-olah aku ada diizinkan untuk keluar dari gedung itu. Fa kharajtu min dalikal qasri, aku itu pun keluar. Ketika aku sudah keluar, faltafattu khalfi, aku lihat ke belakang, fa idza ana bi Utsman ibnu Affan, aku lihat Utsman ikut keluar. Wa kharij min dalikal qasri, beliau keluar dari bangunan itu, yaqulu, sambil berkata, alhamdulillahilladzi nasarani, segala puji bagi Allah yang telah membantu aku. Lalu Umar bin Abdul Aziz nengok lagi, wa idza Ali bin Abi Thalib, di belakang Utsman ada Ali, keluar juga dari gedung itu. Wa yaqul, Ali sambil keluar sambil membaca alhamdulillahilladzi ghafarali. Jadi berlima, selanjutnya yang keluar Umar bin Abdul Aziz, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Rasul, Abu Bakar, Utsman, Umar tidak keluar dalam mimpi Umar bin Abdul Aziz ini. Jamaah hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Jadi keistimewaan Umar bin Abdul Aziz sebagai pribadi, beliau selalu tafakkur, zuhud, tidak cinta dunia. Bahkan suatu hari Hamad bin Abi Hashim berkata, ja'a rajulun ila Umar bin Abdul Aziz. Pernah seseorang datang menghadap Umar bin Abdul Aziz. Faqala, orang itu berkata, ra'aita Rasulullah fil manami wa Abu Bakrin an yamini wa Umar an shimali. Betulkah engkau bermimpi melihat Rasul di surga, Abu Bakar di sebelah kanan beliau, Umar sebelah kiri beliau? Wa aqbala rajulani yahtasimani wa anta bayna yadayhi jalisun. Lalu selanjutnya ada dua orang yang di hadapan Rasul itu, mereka bermusuhan, engkau menyaksikan itu. Faqala laka ya Umar, lalu Rasul berkata kepadamu, idza amilta fa'mal bi amali hadaini Abi Bakrin wa Umar. Jika kamu menjadi pejabat, jadi khalifah, jadilah khalifah seperti dua orang ini, Abu Bakar dan Umar. Fastahlafahu Umaru, lalu kamu benar-benar pada saatnya jadi khalifah. Billahi ara'aita hadhihi ru'ya, demi Allah aku tanya, betulkah sebelumnya kamu mimpi seperti itu? Fahalafa, Umar bin Abdul Aziz bersumpah, bukan dusta, iya betul. Fabaka, lalu beliau menangis. Jadi sebelum beliau jadi khalifah, sempat mimpi bertemu Rasul, melihat Abu Bakar, Umar. Selanjutnya Rasul berpesan, kalau kamu nanti jadi khalifah, jadilah khalifah seperti Abu Bakar dan Umar.